Assalamualaikum, salam sejahtera anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020. 2020. Bersama dengan kami, saya Akmal Nazri. Dan saya, Sisi Iman. Yes, dan hari ini kita nak belajar subjek apa tu Sisi? Nah, kita nak belajar pendidikan moral. Ha, yang ini memang aku ni kena ada ekstra kelas lah untuk pendidikan moral ni. Yang teruk je. Ini. <laughs> yang teruk je yang ini. Kenapa Sisi? Awak ada masalah hey, tak ke? Apa, tak apa, moral ni semua sebenarnya boleh belajar. Yes, ha. ha dan saya pastikan anda semua tertanya-tanya siapa? lah cikgu yang akan mengajar kita semua. Siapakah Sisi? Hmm, ha, ya ini kan kalau kita tengok muka dia memang sangat sharp ya. Oh. Kita tu kita jalan kita boleh Wah, wow, macam tu nak pandang Siapa Siapakah betul? beliau? Ya, pendawan, orangnya? Ha, ha. tak leh tak bukan kita panggil dia Cikgu Kala, Kala Devi. Ha. Ya, terima kasih, terima kasih. Selamat sejahtera, apa khabar? Cikgu. sihat. sihat. Ha, ha. Cikgu, saya terus teringat Kajul. Wah. Wah. Adik saya. tu itu terlalu... <laughs> <misu>, nak. Pasti macam nak menyanyi. Ah. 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 <laughs> itu kan berselendang ya. ya, ya. Okey cikgu, saya pastikan uh, apa pelajar-pelajar SPM yang akan mengambil peperiksaan bagi subjek Pendidikan Moral, ya. dia orang semua nak tahu apa cara ataupun teknik untuk menjawab bagi subjek ini. Jadi cikgu dipersilakan. Ya, mm -hmm. terima kasih ya dua-dua orang. Uh, selamat sahabat sihatra, uh, pelajar-pelajar yang saya sayangi hari ini kita berkesempatan untuk berjumpa ya dan berbincang tentang mata pelajaran pendidikan moral ya, tingkatan 5 SPM uh -huh. untuk murid-murid tahun 2020 ya okey baiklah murid-murid sekalian ya uh -huh. untuk hari ini saya akan membincangkan perbincangan kita pada hari ini kita bahagikan kepada tiga ya okay. bagaimana pelajar menghadapi peperiksaan ya baik yang pertama, saya akan mengajar sedikit tentang persediaan umum untuk pelajar-pelajar menghadapi peperiksaan SPM yang menjelang. Dan berikutnya, bahagian kedua, saya akan membincangkan tentang cara dan teknik menjawab soalan struktur. Dan akhir sekali, saya juga akan menyentuh tentang bahagian tiga iaitu teknik menjawab soalan esay. Okey. Okay. Okay. Okey. Ada dan persediaan terus, umum, soalan struktur dan yeah. juga soalan Kerana esay. Untuk menjawab soalan moral ini, mesti ada persiapan umum. Ya. Kalau matematik, dia menghafal formula dan sebagainya. Okay. Dalam moral pun, kita ada persediaan yang perlu dibuat. Murid tak boleh terus saja masuk, duduk dan mengambil kertas tersebut. Baiklah, kita lihat ya persediaan untuk bahagian pertama iaitu persediaan persediaan umum. Ya, cikgu tekan saja. Ah, ah, itu baik. baik. Okey. Ah, untuk persediaan umum ya, murid-murid. Nombor satu, kamu perlu ketahui dan fahami kesemua 36 nilai. Dan seperti yang pelajar-pelajar pelajari ya, Uh, moral mempunyai tujuh bidang pembelajaran ya iaitu bidang perkembangan diri, kekeluargaan, alam sekitar, patriotisma, hak asasi, demokrasi dan keamanan dan keharmonian. Okay. So daripada tujuh bidang pembelajaran ini, murid perlu mengetahui dan memahami semua 36 nilai supaya mereka boleh menjawab soalan dengan baik. Baik. Dan satu perkara yang perlu murid-murid terapkan ingat ialah jangan sekali-kali buat kesalahan ya ejaan pada penulisan nilai. Oh. Okey nilai tidak boleh disalah eja. Ini selalu terjadi ke hmm. cikgu? Pelajar tingkatan 5 kalau buat kesalahan ejaan pada benda-benda yang senang seperti ini memanglah satu kesalahan yang tidak dapat dimaafkan. Okay. Jadi mereka perlu menulis nilai ini dengan tepat. Baik. Okay. Sebab inilah core subjek mereka ya untuk mendekamori core nya ialah uh -huh. di situ ya. Jadi mereka perlu menulis dengan tepat dia pada setiap masa nilai itu perlu ditulis dengan tepat. tepat. Baik. Uh -huh. Yang berikutnya mereka perlu memahami soalan dan kehendak soalan. Uh -huh. Kemahiran pertama yang perlu ada pada semua murid untuk semua mata pelajaran ialah baca soalan baik-baik, fahami kehendak soalan. Apakah yang diperlukan? Jangan tengok sahaja depan terus menjawab kemudian kita rasa lah dah tersesong. Mm -hmm. Kita membazir masa dan kita membazir ruang menjawab. Yang berikutnya untuk pendidikan moral dia bukan menguji penguasaan bahasa Melayu ya. Jadi pelajar jangan risau, cikgu saya tak pandai bahasa Melayu macam mana saya nak mengajar sorry menjawab ya. Pelajar perlu menggunakan ayat-ayat yang pendek dan saya selalu menggalakkan murid menggunakan ayat tunggal ya jangan membuat ayat majmuk dan ayat majmuk pancangan dan sebagainya terlalu hmm. banyak ayat ditulis berpanjang-panjang sampai ya. hilang maksud ha. hilang maksud Ada betul dan serta apa yeah. lagi kan Walau panjang macam tu ya itu kita gunakan, itu. gunakan untuk penulisan dalam mata pelajaran lain ya bahasa hmm. yeah. so bila ayat itu pendek dan bermakna dia mudah difahami okay. seterusnya perkara yang penting sekali ialah Anak-anak zaman ini terlalu mempunyai satu pandangan sendiri tentang suatu isu. Okey. Ya, yeah, ada benda-benda yang anak-anak uh, zaman sekarang mm -hmm. bersetuju, ibu bapa tak bersetuju, guru-guru tak bersetuju sebab mm -hmm. pandangan kami berbeza. orang tua berbeza, berbeza daripada pandangan orang muda. Mm -hmm. Tetapi apabila kita menjawab soalan moral kita kena menggunakan pertimbangan moral dan bukan emosional. Sebab di dalam moral, perkara yang penting ialah kita perlu menghormati dan mentaati ibu bapa dan orang yang lebih tua. tua. Sebab contohnya dalam moral kita tidak boleh uh, memberitahu bapa kita katakan ada kesnya kan, bapa kita merokok dan sebagainya pelajar tidak dibenarkan secara terus menegur bapa bapa jangan merokok sebab itu dianggap tidak sopan betul atau tidak ya. So seelok-eloknya kita beritahu kepada ibu ataupun kepada datuk atau nenek dan tegur bapa Hmm. Itu cara yang lebih sopan. Hmm. Sama juga kita tidak boleh uh, menegur jiran. Kalau jiran buat kesalahan, orang dewasa buat salah pelajar pergi tegur. Oh, uncle kenapa macam ni? Tidak baik. Betul atau tidak? Betul. Tidak sopan. Hmm. Kita daripada zaman dulu diajar supaya kita bersopan santun. Hmm. Di sini yang saya katakan, gunakan pertimbangan moral dan bukan emosional apabila menjawab soalan. soalan. Cikgu, mungkin saya uh, agak kurang pasti. Macam cikgu cakap tadi, gunakan pertimbangan moral dan bukan emosional. Mungkin cikgu boleh bagi contoh apa uh, antara jawapan yang anak-anak murid ni selalu berikan menggunakan emosional ni berbanding pertimbangan moral ni. Baik. Uh, ada kadang-kadang persoalannya ialah ibu bapa tidak membenarkan anak keluar dengan rakan-rakan dan balik lewat malam. Okey. Mm -hmm. Orang muda seperti anda memang suka keluar uh, lewat? Keluar pagi ya, balik sebelum maghrib. Ya itu Itu kan. Baik ada sebagai pelajar. Sebagai pelajar <laughs> kita memang ada batasan dan selagi kita duduk di bawah ibu bapa bumbung ibu bapa tanggungan kita lah tanggungan, tanggungan mm -hmm. tanggungjawab mereka ialah menjaga keselamatan kita. Betul. Jadi bila mereka tegur kita kata kena balik awal mm -hmm. pukul 9. Okey mm -hmm. contohnyalah. Contohnyalah. Okay. Kita jangan sengaja melawan dan datang lewat. Ha dalam memberikan pendapat juga memberi ya. jawapan tu pun kita hmm. tidak boleh melawan, uh, melawan. walaupun kadang-kadang ha. kita rasa rasional yang digunakan oleh orang yang dewasa ni tidak berapa baik, baik tetapi kita menghormati pandangan mereka kerana mereka dah makan asam lebih lama daripada anak-anak ini. Yeah. Betul? Yeah. faham ya Maham. jadi kadang-kadang okay. uh, jawapan yang terlalu emosional boleh mm. uh, merugikan pelajar sebab jawapan itu akan menjurus kepada ke arah negatif amalan nilai negatif. Okey. Okay. Mm -hmm. okay? Okey. Baik cikgu. cikgu. Okey, seterusnya cikgu. Baik, ah, kita teruskan. Ah ini adalah antara fokus ya tajuk-tajuk ataupun isu-isu mm -hmm. yang uh, perlu mungkin perlu dipertimbangkan oleh murid-murid uh, semua. Ya. Yep. Okey, mungkin uh, saya sengaja nak berkongsi sahaja ya antara tajuk-tajuk yang uh, menjadi macam satu gerak hati lah kan kemungkinan. Uh, sekarang ini kita ada masalah obesity dan sebagainya. Saya rasa kebanyakan macam saya pun ya masalah obesity memang ada kita semua rakyat Malaysia memang terkenal uh, tempat keempat ya obesity ya di dunia. Okay? okay, so jadi mungkin soalan boleh berfokus kepada amalan pemakanan, pemakanan sihat atau okay, gaya ataupun hidup, hidup sihat. So kalau gaya hidup sihat dia boleh bertanya tentang senaman. Okey. Mm. Betul? Betul. Senaman. Lagi apa contoh diet. gaya hidup? Cara pemakanan. Yes, uh. diet. Gaya itu daya. Daya. Ni pandailah. Bahagian ni kamu pandai sebab <laughs> kamu mengamalkan pemakanan yang sihat. Betul atau tidak? Yes. Tak pernah makan makanan uh, Orang kata yang tidak sehat. Tak, dan pandai uh, sorok perut juga. <laughs> Jadi, tak nampaklah. Kan? Jadi, amalan pemakanan yang sehat ini tidak ada kepada uh, remaja kita sekarang ini kerana mereka hmm. makan tak ikut masa dan sebagainya. Mm -hmm. Okey dan mereka kurang minum air putih. Iya. Yeah. Untuk mereka kalau ada warna baru kita minum. Kalau air putih mm -hmm. uh, orang kata dia, dia rasa uh, macam plain tawa. water. Uh -huh. Ah plain uh -huh. water uh -huh. dia. Tak ada tak rasa. Okey, ada juga dari segi senaman, dari segi mengelakkan dadah, mm -hmm. mengelakkan aktiviti uh, yang tidak sihat seperti seks dan sebagainya mm -hmm. juga termasuk di sini ya. Mm -hmm. Baik, yeah. seterusnya uh, banyak disebut tentang program ziarah Cakna. Cakna. Mm -hmm. Okey. Tahu? Pernah dengar? Saya pernah dengar ziarah. Hmm. Cakna ziarah. mungkin Sisi tahu juga. Cakna... Kami kurang pasti, Cikgu. Kami kurang mungkin Cikgu boleh terangkan? Cikgu. Ziarah cakna ialah satu aktiviti di mana pihak sekolah ya mm -hmm. mengambil inisiatif. Ya, maksudnya beberapa orang dalam pentadbiran, pihak sekolah dan guru-guru mengambil inisiatif untuk melawat rumah murid-murid. Mm hmm tidak kira sama ada murid itu sangat cemerlang atau bermasalah. Cemerlang, Kalau murid itu cemerlang, kita lihat apa keperluan-keperluan yang perlu ada di rumah pelajar itu. Bila kita melawat rumah dia, kita mungkin nampak, oh dia perlukan. Uh, Uh, laptop, okay. okay dia perlukan komputer mungkin kita sediakan. Misalnya lah, uh, okay, uh -huh. kalau kita, budak itu tidak hadir ke sekolah dan sebagainya, apa punca? Mungkin bukan puncanya dia sendiri tidak nak hadir, uh -huh. mungkin dia ada masalah dengan keluarga, masalah keuangan dan sebagainya. Yeah. So dengan harapan melalui program secara cakna ini kita dapat mendalami anak-anak murid kita dan mengetahui masalah yang mereka alami. Alami, Okey, dengan ini uh, kita akan wujudkan satu reputasi dan repo yang baik uh, bersama anak-anak uh, dan -anak, anak murid dan juga keluarga mereka. Oh, Okey. Okey ini yeah. yang kita panggil ziarah cakna. cakna. Ziarah Tapi cakna. Uh, malangnya lah sekarang musim PKP, mm -hmm. uh, kami semua tak boleh buat program ini kerana lawatan ke rumah-rumah tidak dibenarkan ya. Betul. Yeah. Baiklah. Baik, yang ketiga ini satu lagi cara pencegahan penyakit berjangkit. Mm -hmm. Okey, sekarang kita tahu yang paling hebat penyakit berjangkit COVID-19. COVID yep. Tetapi yeah. bukan ini sahaja penyakit yang berjangkit. Sebelum ini pun kita ada banyak penyakit yang berjangkit. Ini satu lagi topik yang sangat apa penting ya. Bagaimana kita mengelakkan penyakit berjangkit. Uh, kalau sekarang Covid kita kata jangan keluar dari rumah, hmm, kita memamalkan penjarakan, penjarakan 1 meter. Sosial. Sosial. Lagi ha. pakai sanitizer, ya, betul. semua Pelitup tu. Pelitok muka penting. Muka. Pelitup muka. Pelitup mas, mas, betul mas. tak? Hmm. So kita perlu elakkan berkumpul beramai ramai di satu tempat, keluar di tempat awam dan sebagainya hmm. jika tidak diperlukan. Betul. Jadi itu mungkin untuk Covid. Bagaimana dengan penyakit lain yang sebelum ini? Pun ada juga kan. Jangan sengaja pergi ke tempat-tempat yang kita tak perlu berada dan sebagainya. Mm -hmm. Okey. Baik. Topik yang berikutnya ialah kerjasama. ini topik yang berat sikit dia yang bidang mm -hmm. yang bawah ya. Okey, okay, kerjasama antara negara. Negara kita mm -hmm. Okey, dalam pelbagai bidang, bidang dengan negara lain. Okey. Okay, kita ada satu topik yang melibatkan hubungan negara kita dengan negara-negara lain. Dan memang akan ada satu soalan berdasarkan kepada tajuk ini. Okey, mungkin dari segi perubatan. Sekarang kita tengok ramai yang mencari uh, apa uh, ubat untuk COVID, ya vaksin. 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 vaksin dia kan. India dah cari, China dah cari dan sekarang kita pun diedarkan dengan ubat-ubatan. Uh -huh. Tapi sebelum ini pun kita memang ada kerjasama dalam bidang perubatan. Uh -huh. Semua jenis penyakit kita tak buat eh saya cari saya tak nak share dengan kamu bukan macam itu betul okey dan pelajar-pelajar kita juga dihantar untuk mengikuti kursus perubatan eh, di negara-negara yang tersohor mm -hmm. okey yang terkenal kerana kursus-kursus perubatan dia. dia. Okey, mm -hmm. selalunya orang hantar ke India sebab di sana senang dapat contoh-contoh ke dan sebagainya. Mm -hmm. Lebih senang untuk mereka dapat ya. Yeah. Dan mungkin juga kita ada kerjasama dalam bidang ekonomi. ekonomi. Ini memang dari dulu kita belajar ya. Mm -hmm. Okey, kita belajar geografi, kita belajar ekonomi, kita mm -hmm. ada banyak kerjasama dalam bidang ekonomi, ekonomi, perdagangan dan sebagainya. Dan mungkin juga yang sekarang yang paling mm -hmm. hebat dan tapi terhenti sekarang ialah aktiviti pelancongan. Pelancongan. Cikgu, you ha. nak pergi mana, cikgu? Bercuti. Melancong. Paling akhir saya pergi Jepun. Oh, oh so ya. kamu pergi mana? Saya saya yang terakhir pun hanya Singapura saja. Ha <laughs> luar negeri lah tu, jauh lah. Kan? Uh, uh, si okay, lah. um, ada berpeluang hari itu ke Tunisia. Wow. wow. Sehingga saya belum siapa? sampai Tunisia. <laughs> Nanti kita pergi cikgu. Sama-sama saja pandemik ni dah habis. Oh. Insya-Allah kita doakanlah cikgu eh. Kita memang sama-sama doakan ya, sebab mm -hmm. bukan saja kerana kita nak pergi melawat tetapi kerana kita pentingkan nyawa mereka yang hilang begitu sahaja ya. Nah, mm -hmm. beratus ribu yang hilang setiap hari ya. Benda ini mm. memang satu yang men sangat menyedihkan kita semua ya. Kadang-kadang mm -hmm. kita rasa benda tu tidak berlaku kepada kita. Betul. Okey, tapi bila berlaku kepada orang lain kita rasa tak apalah orang lain kena. Mm -hmm. Okey. Benda ni dia tak ada batasan eh? Dia tak ada yeah. cari like orang dan sebagainya. Kita tak nampak macam mana COVID-19 ini. Ya. Yeah. Jadi kita kena berhati-hatilah. Yeah. Okay. Better prevention Betul. is better than cure, kan? Very good. Ah. Okay. Wow, you very wow. good student, Cici Iman. I like it. Eh, hey, kenapa pula? <laughs> ah, dah terlaju. Ah. Boleh. Okey, cikgu okay. tak okay. apa. Lalu Memandangkan lah. dia memerlukan rehatlah saya rasa slide ini kan. Jadi kepada anda semua kita take a break. Jangan ke mana. Semua sebab sini dalam Road to Success SPM 2020. Pakai ini atau pakai ini. Pilihan di tangan anda. Jangan leka dan alpa. Kita belum menang. Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama kami. Cici, how are you? Mm -hmm, I'm good. You good fine. eh? Okay eh? Kita yes. masih di track yang betul. Ya, yeah, kita nak bersama dengan cikgu yang berpengalaman 33 tahun ni. Ah. Banyak lagi nak kongsikan bersama kita. Cikgu, hmm. nak lagi, nak lagi, nak lagi, <laughs> nak lagi. Banyaknya nak. <laughs> Banyak nak ambil. Banyaknya nak. <laughs> Okey okay, ini cikgu. Kan? Nampak dia pun dah rehat dah nampak dah okey dah. Okay. Uh, ini apa pula cikgu yang ada 5 6 7 8 9 ni cikgu. Okey tadi saya dah bentangkan empat tajuk yang uh, diminta untuk memberikan fokus kan. Mm -hmm. Okey uh, jadi kita sambung sekarang ya. Baik uh, tajuk 5 yang uh, boleh diberi perhatian ialah uh, penghargaan kepada wanita tersohor negara. Okey uh, tajuk ini tajuk yang penting. Mm -hmm. uh, bagus ya sistem pendidikan kita dia meletakkan uh, menghormati hak wanita sebagai satu daripada unit. So, ya. Di mana wanita di negara kita dan di luar negara diberi penghormatan ini menunjukkan apa uh, satu uh, penghor penghormatan yang tinggi ya kepada mm -hmm. tulangan wanita. Mm -hmm. ya. Ya, uh, jadi uh, pelajar perlu tahu ya siapakah wanita-wanita yang tersohor di negara kita dalam pelbagai bidang. Mm -hmm. Okay contohnya nyanyian Citinor, Aliza dan Siti sisi Aliza ni. Okay ya, uh, sisi Iman sukan. cikgu. Ha? sisi Iman yang penyanyi tu. Tersohor ya. tak? Ya. Okey, tersoho sukan. Tak? <laughs> uh, sukan, Datuk Nicole and David. Ataupun Charlize Keefley. Ya. Okey, jadi uh, pelajar perlu tahu nama-nama. Kadang-kadang mereka persoalkan tentang nama. ya, uh -huh. uh, Nama tokoh-tokoh tersohor. Uh -huh. Okey, bagaimana sumbangan mereka. Dan mungkin juga menyentuh tentang dasar wanita negara. Okey. Okey, uh -huh. untuk tajuk ini. Baik, yang berikutnya ialah kebajikan golongan pekerja. pekerja. Okey, uh -huh. kita perlu tahu dalam masa uh, yang uh, COVID ini ya. Uh -huh. Uh, golongan pekerja adalah golongan yang paling terjejas. Okay. Uh, jadi apakah usaha-usaha yang telah dijalankan ya untuk membantu pihak pekerja ini, terutamanya dalam kategori yang Uh, apa orang kata, kerja keras lah. Uh, mm -hmm. Blue collar. ah uh, Blue collar workers. Pekerja-pekerja collar-collar biru. Mm -hmm. Yang uh, mereka kalau tak ada kerja, memang tak ada gaji dan sebagainya. Orang oh, so, kata inilah, ma kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Ya. Yeah. Uh, walaupun mereka bekerja, uh, berbayar dan sebagainya, mereka ada masalah. Okey? Yeah. Mm -hmm. Dan satu tajuk yang sentiasa saya rasa berulang-berulang ialah amalan nilai patriotik. patriotik semasa sesuatu. sesuatu isu. Macam mana mm. tu, cikgu? Okey. Contohnya sekarang mm -hmm. uh, semasa COVID, bagaimana rakyat Malaysia menunjukkan mereka patriotik? Kalau cikgu macam mana? Mendengar arahan-arahan yang diberikan oleh pemimpin. Yes. yes itu, itu yang yes. saya nak cakap tadi dan ha, juga Sisi. Saya pun macam Aha. dengar sahaja. Yeah, on. Saya dah bluetooth okay, kat cikgu. Faham tak? Bila kadang-kadang kita ada suatu isu eh, yang berlaku... ...yang berkaitan dengan negara kita. Baik. Berkaitan dengan pemimpin-pemimpin kita. Mm -hmm. Pada masa tersebut, kita tidak boleh menyampuk ke bahagian sana... ...dan menambahkan uh, cerita itu, mengapi-apikan cerita. Oh, mm -hmm. memang yeah. betul. Berita ini mm -hmm. memang betul. Kita mm -hmm. perlunya menafikan cerita-cerita yang tidak baik. Kalau ada isu-isu dan sebagainya, kita kata... Tidak, benda ini bukan berlaku di negara kita yeah. Ini cuma fitnah dan sebagainya Jadi so, mm -hmm. orang yang mengamalkan nilai patriotik Dia akan sentiasa bersama negara mm -hmm. so, Bila dia berada bersama negara Dia akan boleh menepis tuduhan-tuduhan dan tohmahan-tohmahan Yang berlaku kepada negara, kepada pemimpin dan sebagainya mm -hmm. Untuk mengelakkan Senang, ah, orang kata kucak kacih. Betul. Di negara. Ya, betul. Si, memang senang orang bercakap buruk tentang suatu perkara. Baik, Tapi betul. kita yang perlu pertahankan ya. Mm -hmm. Tak kira lah kita bukan mempertahankan uh, orang ya perseorangan. Kita mempertahankan negara kita. Untuk saya sebagai seorang guru moral, saya mm -hmm. sangat menekankan nilai patriotisme yang tinggi dalam kalangan rakyat. Okey, nilai, nilai, nilai okay, adakah nilai-nilai patriotik ini ada pada anak-anak sekarang? Ada M semestinya ada. <laughs> semestinya <laughs> ada. Okay. Semestinya ada, tetapi mungkin ada kurang? yang kurang lah. Mm -hmm. Okey kurang. Uh -huh. Okey. Walaupun kita juga mengikuti sama kita baca rukun negara kita baca semua tapi mungkin penerapan itu dah berkurangan ya. So di sini mm -hmm. amalan nilai patriotik ya perlu diberikan perhatian yang penting ya terutamanya bila kita menghadapi satu isu yang boleh merosakkan nama negara. So mm -hmm. mungkin isu itu ditimbulkan. Okey seterusnya, isu pelanggaran peraturan, peraturan negara. Okey. Negara, okay. negara uh, hmm. ada ada peraturan-peraturan yang standard untuk semua seluruh negara dunia standard. Okey. Tapi ada juga peraturan-peraturan yang khusus untuk negara kita mungkin, mm -hmm. Okey. Jadi uh, kita perlu mengikuti ya semua peraturan-peraturan uh, tidak kira di mana kita berada. Mm. Baiklah, okey. Jadi kita perlu apa? Uh, memastikan kita tidak melanggar peraturan. No, no. Saya rasa no. antara kita tak ada suka melanggar peraturan. Even bila nampak lampu merah kita berhenti. Mm -hmm. Betul. Walaupun itu bukan satu isu yang besar, tetapi itu pun kita kena ikut dia betul-betul semua mm. perkara kita ikut. Mm -hmm. Baiklah. Okey. Yang akhir sekali yang saya fokuskan dekat sini ialah menghormati, menghormati kebebasan, kebebasan orang, orang lain. lain. Okey, faham oh. tak apa maksudnya? Adakah kita kena menjaga dari segi kita tak boleh Ha nampak kita cuba untuk menampak pandai tapi <laughs> akhirnya <laughs> menghormati kebebasan orang lain. Maksudnya Macam mana cikgu? Dia dia sangat general. Baik, di dia Malaysia ha, semua ha. rakyat dia mempunyai kebebasan bersuara. Betul. Yes. Okey kebebasan beragama beragama mm -hmm. ya yeah. tetapi semua kebebasan ini dibatasi oleh undang-undang dan yeah. peraturan mm -hmm. kita tak boleh buat sesuatu bebas kita bukan demokrasi mutlak mm -hmm. pelajar memang tahu kita bukan mengamalkan demokrasi mutlak maksudnya mm -hmm. kita boleh buat apa sahaja. saja kita suka yeah. kita boleh bercakap kita boleh menulis kita boleh bersuara tapi jangan melanggar peraturan-peraturan yang ditetapkan ada mm -hmm. borderlinenya memang yeah, ada borderline so uh -huh. kita sama juga kebebasan Okey, setiap uh, negara Malaysia sangat unik ya. Semua rakyat boleh mengamalkan agama yang diminati, agama yang dia dia suka tanpa apa-apa masalah. Tetapi janganlah uh, mereka menggunakan agama dan sebagainya untuk melakukan untuk perkara-perkara yang tidak baik. baik. Yeah. Ataupun kebebasan agama, katakan suatu agama itu diberi uh, penganut itu diberi kebebasan untuk membina rumah ibadat, okay. untuk mengadakan perarakan. Contohnya Thaipusam. Okey penganut agama Hindu boleh mengadakan perarakan. Mm -hmm. Jadi kita tak boleh ganggu. Kenapa you buat perarakan? Tak boleh buat perarakan mm. dan sebagainya. Faham atau nah, sebab itulah tidak? itulah kita kena menghormati kan? Yes. Ya, macam Maulud Rasul kita ada perarakan. Mm -hmm. Hari Wesak kita ada perarakan. Mm -hmm. So kita harus menghormati kebebasan tersebut. Ya. Yep. Ha, jadi uh, ini yang kita katakan menghormati kebebasan orang lain. Betul. Bila orang Islam berpuasa jangan tanya uh, kenapa nak puasa? Mm. Tak baik, memang mm -hmm. tak baik. Kalau orang uh, agama Hindu makan mm -hmm. vegetarian, makan mm -hmm. sayur seorang pariad pada hari Jumaat jangan hmm. tanya mengapa makan sayur pada hari Jumaat ini yang kita kata menghormati kebebasan, kebebasan orang, orang lain. lain supaya kita itu elakkan juga. pergaduhan dan juga pertelingkahan mm -hmm. Hmm. itu penting sebenarnya cikgu kan sangat penting betul. tapi yeah. saya rasa negara kita memang kurang isu ini ya saya rasa rakyat kita lebih matang dan yeah. mereka memang jarang mempersoalkan mempersoalkan perkara ini ya kita yeah. jarang ada rusuhan-rusuhan yang berkaitan dengan perkara ini betul. Betul. ya betul saya setuju mm -hmm. cikgu okey boleh kita teruskan okey silakan jumpa, cikgu, cikgu. Ah, ah ha. itu dia. Bahagian dua soalan struktur. Ah, tapi cikgu ni rasanya dia ah. memang suka warna hijau ya. Ha, kenapa like ah? dia sebab tengok dia warna hijau. Eh, baju warna eh. hijau. Hello, hello. Baju kita warna apa? Ha, betul lah tu? <laughs> soalan tu macam biru je nampak. Ya, bila tengok je rasa macam nak holy <laughs> heart hijau. Oh. Oh, itu. nak <laughs> menyanyi. Ah. Eh, jangan bagi si sesambong. Okay, okay. Ah, okay, si okay, okay. sesambong ah. Okey, silakan. Alright, okey cikgu. Silakan. Sekarang kita masuk kepada bahagian yang betul-betul kita menjawab soalan oh. ya. So, yang ini bahagian dua soalan struktur. Baik. Okay. Dan, uh, di dalam kertas peperiksaan SPM, pelajar diberikan lapan soalan struktur. Uh -huh. Dan setiap soalan ini uh, mempunyai sepuluh markah. Jadi, bahagian struktur itu, bahagian A itu lapan puluh markah. Tetapi, satu soalan struktur itu ada beberapa pecahan. A, B, C atau A, B, C, D, C, D. atau A, B, C, D, E. Kadang-kadang sampai F. Okay? Oh, okay. So, pecahan-pecahan pecahan ini ada markah. Selalunya sampai D lah. Mm -hmm. Mungkin tiga markah, dua markah, empat markah dan sebagainya. Tapi jumlahnya ialah sepuluh. Mm -hmm. Jadi ada lapan soalan, sepuluh markah. Markahnya lapan puluh. Mm -hmm. Tak ada pilihan. Semua soalan kena sama. jawab. Wajib. Soalan <laughs> struktur wajib dijawab. Mm. Okay, yeah. Jadi tempoh pelajar menjawab kertas ini ialah dua jam setengah. 2 jam sempat setengah. ke cikgu? Lebih pada sempat. Okey. Seratus lapan puluh minit. Hmm. Masa yang banyak jadi memang tidak akan ada alasan lah untuk pelajar itu kata tak sempat untuk menjawab semua soalan cikgu. kadang-kadang pelajar yang sangat pandai dia banyak menulis dia kata tak sempat. Tapi ah, ada teknik-teknik okay. ya sebab pelajar perlu menghabiskan macam saya bila saya mengajar murid saya saya kata jangan fokuskan lebih daripada 12 minit untuk satu soalan struktur. Ah uh. jangan Maksudnya lebih 12. Maksudnya dia, hmm. dia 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 tengok masa dia dia mula menjawab. Baik. Kalau ada bahagian yang tak boleh jawab tinggalkan dahulu. Habiskan setiap soalan 12, -12 minit supaya kita ada masa kemudian esei kita akan guna lebih kurang 15 hingga 20 10 minit. Ada lagi bahagian hmm, dua ada itu. soalan esei. Okey, ada lagi bahagian esei. Okay. So you kamu akan nampak macam banyak menulis. Okey. Ah uh, murid-murid moral memang banyak hmm. menulis. Oh saya, sekarang cikgu saya baru faham kenapa bila cikgu cakap tadi kita hanya menggunakan ayat yang ah uh, jangan perlu panjang. panjang. Ya, ya sebab ayat, sahaja. ayat tunggal saja hmm. sebab kita tahu akan banyak soalan yang kita kena jawab, jawab. dan menulis. Penulisan hmm. banyak. Penulisan hmm. yang banyak. Yes. Ah. Okay. Jadi kita tak mahu bazir masa eh? mm -hmm. ah, Ini selalu akan menjadi isu kepada Terutamanya kepada pelajar-pelajar yang pandai menulis ya, Dan mempunyai kemahiran dalam bahasa Melayu okay. Dia akan mudah menulis dengan panjang lebar mm -hmm. Dan dia akan ketinggalan Saya pernah sendiri melihat murid Yang tidak sempat menghabiskan soalan Kerana panjang dia mementingkan gaya penulisan yang panjang Okey okay, Dan sebagainya mm -hmm. Okey Jadi kita lihat dekat mm -hmm. sini 8 soalan struktur 10 markah Jadi 80 markah mm -hmm. Kalau bahagian ini boleh dapat markah penuh Dah kira baguslah. lah Okey mm. Boleh tak Akmal? 80 markah kena. Saya selalu dapat dalam 82, cikgu. Ah, uh, sejak bila ambil moral tu? Okey, seterusnya cikgu. Okey. Baiklah. Jadi, bahagian ini saya dah cakap murid perlu menjawab semua soalan. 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 Okey. Okay. Ya, Dan soalan. antara soalan yang mungkin ditanya ialah kita tengok ya. Mm -hmm. Baik. Okay. Soalan, soalan merujuk kepada bidang pembelajaran yang murid pelajari dari tingkatan 4 hingga tingkatan 5. 5. So, murid perlu membaca buku teks tingkatan 4 dan buku teks tingkatan 5. 5. Dan ah. pengalaman kami selama ini soalan-soalan memang berkisar kepada soalan-soalan dalam buku teks. Buku teks saja ya. okay. ah, so kalau malanglah kalau pelajar hmm. tidak menggunakan langsung buku teks ya. Sebab hmm. buku teks itu ditulis sebenarnya saya penulis buku teks tingkatan 5 ya. Wow. Baru habis 2020. Wah. Wow. Mulah guna pakai sejak tahun 2001 ya. Hmm. Ah. So lama anak murid saya menggunakan buku ini dan tahun 2020 ni hmm. habislah Okay. Ah, nah. dan sebenarnya apabila cikgu sendiri yang menulis buku teks bagi subjek Pendidikan Moral ini Mesti cikgu tahu apa yang akan masuk, apa yang tak akan masuk. Betul tak cikgu? Tak, tak semestinya. Ah, tak semestinya. Tahu. Tahu. Ah. ah, ada okay. ada tahap kerahsiaan ya dalam banyak benda yang kita tak boleh berkongsi ya. Mm. Yeah. Tapi sebenarnya sebagai anak murid, mm -hmm. kita perlulah semua subjek, apa semua topik yeah. tu kita kuasai, kuasai. ya. Kuasai. Ah, dan jika kamu lihat ya, dalam moral kita punya bidang pembelajaran itu begitu besar ya. Kita belajar banyak benda. Mm -hmm. Kita belajar tentang Alfred Nobel ya pemenang hmm. no anugerah nobel kita belajar juga kita belajar tentang bangunan-bangunan pencakar langit kita belajar tentang a uh, Mother Teresa dan sebagainya. So dalam moral memang kita punya skop banyak. Hmm. Sayang bila budak tidak membaca buku tersebut untuk mendapat ilmu, pengetahuan, pengetahuan. Okey, bacaan yang luas ya. Yeah. Hmm. Baik. Okay. Jadi kita lihat dekat sini, pelbagai soalan merujuk situasi yang berlainan akan ditanya. Okey, selalunya oleh kerana kita ada tujuh bidang pembelajaran, soalan hmm. satu selalunya dia akan tanya berkaitan dengan perkembangan diri. Hmm. Jadi soalan itu fokusnya ialah kepada uh, apakah isu yang berkaitan dengan kita sebagai seorang pelajar katakan. Isu-isu hmm. okay, yang dihadapi oleh pelajar, ponteng sekolah, merokok, uh, masalah mental stress dan sebagainya. Dan fokusnya hanya kepada perkembangan diri. 12 Akembang. nilai dalam bidang perkembangan diri. ya. Hmm. So bidang perkembangan diri kita ada 12 nilai. Hmm. Tahu tak 12 nilai itu? 12 nilai. Antaranya, Cikgu, hmm. yang kepercayaan pertama. kepada Tuhan. Yang kedua, kasih sayang. Yang ketiga, kesedanaan, keadilan, merajinan. Hmm. Berdikari, bertanggungjawab, hemat tinggi, harga diri, rasional, amanah dan toleransi. Ya, markah penuh untuk Cikgu. 80 markah untuk Cikgu. Ulang <laughs> balik. <laughs> apa dia? Ulang balik. Yang pertama, apa dia, Sisi? Yang pertama tadi yang cikgu cakap tadi Yang kedua Yang cikgu cakap, yang cikgu cakap, cikgu cakap tadi Cikgu, sejujurnya saya ingat yang Selas kali itu iaitu toleransi uh -huh. Cikgu yeah. tahu tak kenapa Sebab aku pagi tak makan lagi Walaupun tadi dia dah makan banyak kali Tapi dia tak makan uh -huh. lagi Jadi jauh Adakah waktu rehat? Waktu rehat? Waktu rehat? Waktu rehat? Uh -huh. Belum waktu rehat Tapi oh. sisi nak pagi juga Aku makan lah ya? uh -huh. Sebenarnya okay. pada tahun uh 2005 Saya telah mencipta Satu teknik menghafal nilai ya? 36 uh -huh. nilai Dengan menggunakan sentuhan anggota badan saja ha. murid boleh hafal semua 36 nilai ini dengan sentuhan anggota badan hmm. dan untuk itu saya diiktiraf sebagai guru inovatif kebangsaan itu ya itu dia cikgu ha. hmm. kita akan bersama dengan cikgu sebentar saja lagi untuk macam-macam info sebab kita nak lihat sebentar oh rehat, ah. rehat. ada bau tak ha ada bau cikgu ada bau tak hmm. mak cik ini ni masak nasi tomato eh, wow oh ada ayam oh. ada ah, ah, ayam ha ah. ah. jadi kita berhenti seketika kita jumpa sebentar saja lagi boleh. nasi tomato Eh, hey, eh, woah! Masih nak keluar lagi? Duduk rumah je lah. Ingat, elakkan tiga c Crowded place. Kawasan sesak. Elak. Confined space. Kawasan sempit. Elak close conversation. Jaga jarak bila bercakap. Kalau kita elakkan tiga C ini, susah virus nak tersebar. Patuhi SOP. Ikut syarat PKPP. Lindungi orang berisiko tinggi. Jaga penjarakan fizikal. COVID-19 tak pilih mangsa. Awak boleh kena, awak boleh kena. Semua boleh kena. Ingat, sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Alhamdulillah. Nasi tomato. Dapat juga makcik uh, Kenti kantin tu buat nasi tomato. Sedap lah. Kita <laughs> dia anda bersama dengan kami yeah, dalam, Road to Success, success to SPM. Oh, SPM 2020. Ya, yeah. yeah. itulah ya. kenyang sangat. <laughs> itulah tadi ayam dua pula tu. <laughs> nasi, nasi. nasi. Huh. Hello. Okay. Pak oh, cik, cik saya tak dapat nasi tomato tadi ada orang dah oh, ambil bekas saya nampaknya. Cikgu minta maaf cikgu. Dua. Ha, nanti saya hmm. belanja cikgu makan. Cikgu yang kalau saya dapat lihat soalan berbentuk kebat dan kandungan akademik akan tanya apa sebenarnya yang dimasukkan ni cikgu? Baik, sekarang ni ada satu tanggapan macam penilaian moral ni uh, kertas ni senang sangat semua orang boleh jawab. Macam itulah pandangan, betul okay. tak? Hmm. Tetapi sebenarnya soalan uh, moral banyak mempunyai elemen kebat iaitu kemahiran berfikir aras tinggi. Okey, kemahiran uh, kita pusing balik. Kemahiran okay. berfikir aras tinggi. tinggi. Aras tinggi di mana dia akan meminta pandangan murid uh -huh. memberi alasan pelajar okay. perlu memberi alasan bukan tanya soalan apa kamu makan pagi tadi ah, senarai kan tak ada mm. okay, dia mungkin tanya apa kepentingan kamu bersarapan bila mm. kepentingan okay. pelajar kena fikir apa kepentingan dia bersarapan yep. so kebanyakan soalan berbentuk kebat dan juga kandungan akademik akan ditanya kandungan akademik di sini ialah Setiap bab ada satu tajuk yang diperkenalkan. Okey okay, contohnya uh, nilai kepercayaan kepada Tuhan di tingkatan lima. dia kemukakan uh, konsep buat baik dibalas baik. Mm -hmm. Okey dalam tajuk itu saya menggunakan al-Quran ya untuk menghasilkan satu cerita daripada al-Quran dan okay. saya hasilkan cerita tersebut. Mm -hmm. So daripada bacaan cerita tersebut tentulah saya permudahkan bahasanya lah mm -hmm. sebab bahasanya uh, bahasa Arab kan saya permudahkan. Okay. Jadi daripada cerita itu Bagaimana perbuatan kebaikan, amalan kebaikan itu Boleh membantu kita untuk berjaya ah, hmm. I see. I see. So sama juga untuk tiap-tiap nilai Walaupun nilai itu sama Tetapi uh -huh. mereka ada kandungan akademik Bila pelajar menghafal macam tingkatan uh, lima uh -huh. Di bawah nilai amanah Mereka berbincang tentang rasuah Buku itu berbincang tentang rasuah Amalan uh -huh. rasuah okay. uh, Jadi pelajar membaca tentang amalan rasuah uh -huh. Dan dari tingkatan satu hingga tingkatan lima, lima Nilai sama kandungan akademik berbeza. Baik. So kandungan akademik dari tahap rendah dia akan ke tahap yang tinggi sebab pelajar tingkatan 5 selepas ini kemungkinan akan masuk ke alam pekerjaan. Ya. Kalau dia tak melanjutkan pelajaran dia masuk ke alam pekerjaan. So bila dia masuk ke alam pekerjaan dia perlu mengamalkan banyak nilai dan dia perlu tahu banyak perkara. So moral okay. mengajar pelajar berbuat itu. Ni okey cikgu, seterusnya cikgu, apakah Baik. dia? Baik. Ah. Kita nak tengok contoh soalan. So, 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 so. Okey, untuk kali ini, saya pilih contoh tentang pandemik COVID ya. Uh -huh. Okey. Janganlah pula pelajar membuat andaian. Nah cikgu soalan uh. ni akan keluar. Ini hanya perbincangan saya sahaja oh, ya. Okey. Uh -huh. Okey, pandemik COVID-19 telah mengubah senario dunia dalam sekelip mata. Betul atau tidak? Betul. Macam mana dia berubah? Cuba cerita. Dari segi ekonomi, yeah. dari segi saya rasa perubatan juga. Uh -huh. Dari segi kita <laughs> sendiri ya. Bagaimana kita mengekang diri kita daripada banyak benda yang kita suka buat kita tak boleh buat ya? Melanjung, banyak. Aa. Yes, banyak perkara yang tidak diduga berlaku di seluruh dunia. Dunia. Ni bukan, bukan Malaysia saja. Yes. Ni satu dunia. Satu dunia. Ya. Dan benda ini bukan di bawah kawalan. Dia tak ada batasan, dia tak ada kawalan. Ya. Kita tak boleh kata ah kita boleh buat orang lain tak boleh buat. Semua orang kena ikut peraturan yang sama ya, perlu. Okey? Baiklah kita tengok. Mm -hmm. Soalan dia. Okey, berikan pandangan anda tentang pematuhan. Pematuhannya sejauh mana uh -huh. rakyat Malaysia mematuhi prosedur operasi standard? Oh, okey. Okey, SOP dalam semasa pandemik ini. Oh, okay. Cikgu, saya ada satu soalan cikgu. Kalau soalan yang berbentuk seperti ini kan, adakah pelajar tersebut dia ada sebab masing-masing ada pendapat mereka berbeza-beza? Ya. Yeah. Dia tak ada betul, tak ada salah ke atau macam mana, cikgu? Baiklah, dia punya kalau teknik dia tu sebenarnya. Soalan moral, walaupun dia tanya tentang memberikan pandangan, Aha. tetapi jawapannya selalunya adalah jawapan yang sudah pun uh, yang biasa, amalan-amalan biasa. Okay. Contoh kita dekat sini. Aha. Uh, berikan pandangan tentang sejauh mana, sebenarnya soalan ni mudah tau, sejauh mana hmm. rakyat Malaysia mematuhi SOP. Uh -huh. Okay Okey, bila kita kata mematuhi ke tidak mematuhi? Kalau kalau saya tanya dekat dekat uh, CC ataupun Akmal eh, uh -huh. uh, adakah anda rasa rakyat Malaysia mematuhi SOP? Ui itu soalan yang takut juga nak jawab tu kan. Ha, kita minta adik-adik di rumah untuk jawab. <laughs> yeah. ha. Ha. Sejauh mana kita mematuhi tapi kebanyakannya kenapa kes makin meningkat kalau ada pematuhan? Hmm, hmm. Saban hari kes semakin meningkat semakin meningkat. Kita hmm. sudah mencecah angka 4000 lebih ya. Pada hmm. 16 Januari angka paling tinggi ya. Hmm. Tapi okay. cikgu untuk mendapatkan markah penuh tu, tiga markah, hmm. macam mana tu, macam mana tu cikgu? Adakah dia perlu memberi tiga point ataupun Ha, kita nak tahu juga tu lah sebab Aa, ada 3 markah ada 4 so markah ada 3 markah ah betul mm -hmm. dalam menjawab dalam menjawab soalan moral mm -hmm. ada soalan dia ada letakkan nombor roman roman 1 roman 2 roman 3 okay. oh, okay. kalau jawapan itu meletakkan roman 1 2 3 pelajar ikut 1 2 3 kalau dia tak ada dia ada garisan-garisan saja tu boleh boleh menjawab terus Okey, oh, boleh memberi okay. tiga pandangan atau uraian. Kalau soalan B kan huraikan dua nilai yang perlu diamalkan oleh kita untuk mengelakkan jangkitan Jowid, sorry Covid-19 ini tersasul ni. Uh -huh. Baik. Yang ini dia akan letakkan ruangan menjawab. Jadi pelajar perlu oh. letak nilai pertama apa dan dia kena jawab ayat yang kedua menghuraikan cerita ini yang berkaitan. Oh, okay. So nilai kedua dan juga menghuraikan. Uh -huh. Dan ruang menjawab memang banyak ya. Jadi pelajar jangan kedekutlah untuk menjawab. Ha <laughs> okay? dan yang ketiga, okay. bincangkan usaha kerajaan. Ini adalah benda fakta. Apa kerajaan buat untuk membantu rakyat yang hidup dalam kesusahan akibat Covid-19? Ini saya rasa cikgu, kalau mereka mengikuti perkembangan semasa mm -hmm. dan juga ataupun mahupun di social media, internet, kena banyak membaca. Dia kena banyak membaca hmm. sebenarnya. Kalau saya perasan. Yeah, mereka ini, sendiri pun mungkin berada dalam golongan ini. Betul. Kenapa ya. tak terfikir? Mungkin murid-murid yang tengah mengambil peperiksaan uh -huh. sendiri pun mereka mengalami ini. Macam mana mereka susah. Mereka mendapat bantuan daripada uh -huh. kerajaan B40 berapa ratus. Tapi selalunya saya perasan ya kalau uh -huh. dapat bantuan kewangan dan sebagainya, murid peka. Oh. Uh -huh. Adakah kerana disebabkan Sebab faktor kewangan tersebut, cikgu? Sebab kalau di sekolah kan, pelajar tak hadir langsung ke sekolah. Okay. Tapi bila bantuan BRIM dapat, dia datang ke sekolah. Ya seratus ringgit tu. Oh. Ah, oh. ha, mereka mereka hadir. Ibu bapa hadir, saudara mara hadir untuk 100 ringgit itu. Kadang-kadang kita pun terfikir juga kan. Saya hmm. rasa kesempitan hidup. Betul. Kita tak hmm. boleh salahkan mereka ya. kesempitan hidup rakyat memang terasa ya. Murid-murid hmm. yang pergi ke sekolah bantuan persekolahan sangat membantu mereka. Ah. So memang mereka menunggu. Kita tak boleh uh, salahkan orang ya. Okay. Sebab bila kerajaan membantu, kerajaan memang membantu dengan Ikhlas ya. ya, betul. Di sini cikgu dan juga sisi kan saya baru ya. faham kenapa kita seharusnya menjawab bukan pakai emosi. Kan ya. sebab kalau kita pakai emosi saya rasa memang panjang lebar nak nak tulis ya? tu cikgu. Ya, betul. betul. Ha. Memang kena tahu apa yang kita heart oh, ha, ialah kan ya. bila kita ha. nak menulis dan berapa ha. minit saya cakap tadi untuk stroke tu. 10 minit cikgu. 10 atau 12 minit nak jawab semua ni. Kalau panjang lebar habislah satu soalan. Ah, kan. Ah, okay. Membazir masa kat situ sahaja. Ah, hmm. Tapi saya ada bagi skema ya. Kita lihat skema. Wah. Ah, okay. Kita lihat skema. Soalan pertama ya. So pelajar boleh menjawab tahap pematuhan rakyat kurang memuaskan. Tak okay. salah. Dia tak kata langsung tak memuaskan, dia kata kurang hmm. memuaskan. memuaskan. Kerana satu bukti kes Covid semakin meningkat. Hmm. Betul? Rakyat tidak memakai pelitup muka setiap masa. Mengapa? Sebab tu kena saman hmm. yang kena bayar seribu-seribu tu betul tak? Hmm. Ini pelajar tahu. Okey, rakyat suka berkumpul beramai-ramai di, di tempat awam. tempat awam. Ah, cikgu, saya sisi nak tanya juga lah. Macam kalau macam soalan hmm. pendapat sebegini kan. Perkataan-perkataan ataupun fasa yang seperti kurang memuaskan. Dia memang kita kena guna perkataan sebegitu ya. Kita tak boleh bagi macam definite. Okey, okay. kalau kita kata lah bersetujukah, Bersujuk bersetujukah anda hmm. uh, kita uh, murid tidak dibawa membawa telefon bimbit ke sekolah mm -hmm. itu cut right bersetuju ah. tidak bersetuju betul atau okay. tidak yang ini sebab kurang memuaskan memang bukan semua orang tak ikut mm -hmm. kita pun jika berada di luar kita memakai uh, pelitup muka mm -hmm. tapi kurang memuaskan mm -hmm. ada masa kita buka betul tak bukan mm -hmm. 24 uh, 8 kita pakai pelitup muka betul atau tidak mm -hmm. maksudnya pelajar-pelajar uh, ini memang tidak boleh uh, directly terus kurang memuaskan uh, sebab dia tak pakai pelitok muka sebab ramai kumpul -kumpul berkumpul di tempat awam itu masih lagi dapat makar ataupun macam mana tu cikgu? Dia akan dapat sebab ini jawapan-jawapan yang logik, memang perkara yang berlaku. Kalau pun oh, okay. budak tu tulis sai, tidak memuaskan pun Pun dia boleh boleh dapat, dapat markah. Ha, ha. itu maksudnya ha, okay. penggunaan perkataan tu itu. memang bersadarkan apa yang pelajar tu. Ha yeah. uh, kita selalunya tak tak denda jawapan pelajar itu kerana uh, kesalahan perkataan-perkataan seperti ini sebab dia dah clear idea dia dah clear. Okay. Hmm. Dia, dia tak boleh dua alam ya. Eh. Dia tak boleh <coughs> kata uh, ke se, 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 satu peringkat memuaskan, satu peringkat tidak memuaskan. Oh tak boleh begitu. Ha dia suruh ah, kita, elakkan jawapan, dia atas pagar. Okay, kita okay. elakkan jawapan atas pagar. Okey kita elakkan jawapan atas pagar. Okey untuk soalan B. Nilai kan? Mm -hmm. Okey saya, saya guna. Boleh baca cikgu? Boleh baca. Okay. Nilai mematuhi peraturan dan undang-undang. Satu markah. Rakyat perlu mematuhi arahan SOP setiap masa supaya menjauhi jangkitan COVID-19. Mm -hmm. Nampak tak dalam ayat kedua dia ada nilai, ayat kedua ada watak rakyat. Mm -hmm. Apa mereka buat mematuhi arahan SOP, SOP. dan menjauhi jangkitan Covid-19. COVID Okey. Oh, okay. So, benda yang sama berlaku di sini. Watak apa tindakan mereka dan mengapa? Cikgu, ini sisi mana kata nak baca tadi? Sisi. Ah boleh. Ah, baca. Nilai bertanggungjawab. Satu markah. Rakyat perlu sentiasa menjaga kebersihan dan keselamatan diri. Mm -hmm. Contohnya mandi selepas balik dari luar rumah. So yang ini pelajar akan dapat empat markah, dua di atas dan dua, dua di bawah. bawah. Hmm. Okey. Oh, okay. Ada soalan, Cikgu. Bagaimana ah. kalau saya menulis lebih daripada yang diminta? Tak hmm. salah. Okey. Ini untuk C. Bagaimana kerajaan membantu meringankan apa? bebankan memberi bantuan keuangan kepada golongan miskin, miskin. okey kalau kita dapat bantuan kita pun kira golongan miskin lah ya yeah? okey sebab memang mereka perlukan ya yeah? dan menyediakan bekalan bahan-bahan runcit, runcit kepada keluarga miskin, miskin. kita boleh nampak ya yeah? uh, melalui kerajaan ya yeah? kerajaan menyalurkan kepada NGO dan NGO men uh, menyediakan segala bekalan, bekalan makanannya yeah? beras gula mihun tepung gandum dan sebagainya kepada keluarga miskin ha, masa bukan cikgu dia boleh tambah lah masa cikgu kata tadi kalau ada masa tambahan dia boleh jadi menyediakan bekalan bahan runcit kepada keluarga miskin. kalau dia nak tambah contohnya nah, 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 dia beritahu. boleh boleh lah boleh. Ha? ha itu memang tak apa. bagus sangat bagus cemerlang ah, okey okey okay. ah, okay. ah, ini right. jawapan untuk struktur mm -hmm. so, lepas ni kita akan beralih ke esei ha ah. itu itu yang nak nak tahu, -tahu ke kan, cikgu tapi saya pasti ini adalah contoh jawapan Satu ya, Contoh bercontoh yang Aa, saya berikan jangan pula okay. bila anda melihat contoh-contoh jawapan ini ah ini confirmlah akan masuk yeah. uh, SPM pada tahun 2020 betul tak cikgu mm. Aa, kita tak boleh buat tilikan seperti itu hmm. okey macam tadi cikgu ada cakap mengenai esei pula kan Ah, ha, mungkin kita boleh lihat cikgu. Esenya. Nak kita teruskan untuk esei atau you nak pergi makan sekejap? Oh, pagi oh, kita makan. Jadi cikgu, saya belum makan. Bila cikgu, cikgu dah bagi kita makan, kita nak ke mana Akmal? <laughs> kita nak ke kantin untuk makan nasi tomato kali kedua. Sebab yang itulah, ambil ayam seekor. Ha, betul. <laughs> cakap ambil oh. dua tadi. Oh, dia ambil dua. Cikgu ambil dua. Okey, gitu. Okay, kita okay, pergi kita ambil break dulu. <laughs> Don't go anywhere. We'll be back. Pilih kuarantin di sini atau kuarantin di sini Pilihan di tangan Ha macam mana sedap tak nasi tomato tu? Alright kita masih lagi dalam road to success SPM 2020 bersama dengan kami bagi subjek pendidikan moral. Cikgu, tadi cikgu cakap ada nak bercakap mengenai esei pula kan? Yeah. Dan saya pasti itu adalah satu bahagian yang pelajar-pelajar harus kena lebihkan sikit dia punya attention ya betul tak cikgu ya yeah, sebenarnya uh, untuk saya bahagian struktur agak lebih susah sikit untuk pelajar berbanding dengan esei dengan esei oh Sebab sekarang ini uh, uh -huh. maaf ya sekarang uh -huh. ini penulisan esei dia berfokus kepada macam penulisan uh, karangan bahasa okay. Melayu uh -huh. tetapi dengan isi-isi yang bermakna that means Hai. soalan itu mesja, murid perlu menjawab menjurus kepada apa yang diminta. Hmm. Hmm, kalau okay. kita tengok tadi struktur pun 80 markah ah, Ini 20 markah lah cikgu kan Ya, tapi yeah. ada ada twist dekat situ Walaupun markahnya 20, hmm. essay okay. diberi 3 3 cikgu? Ah, ada 3 soalan essay yang diberikan hmm. Tetapi murid hanya perlu memilih, memilih dan, dan menjawab dua essay sahaja. sahaja So, orang degil, cikgu saya nak jawab 3 boleh tak? Cikgu, kenapa bila cikgu sebut orang degil pandang sini cikgu? <laughs> Tak ada lagi melawak melawaklah dia... cikgu ni. Tak Ada pelajar dah <srupanya2> habis sebab 2 jam 30 minit. Oh, wow. masa lebih. Dia kata dia nak jawab tiga. Boleh ke tak boleh cuba agak? Uh, sebenarnya boleh je tapi tidak dinilai. Betul ke cikgu? Dinilai. Oh, dinilai wow. juga. Oh. Lepas tu markah yang lebih tinggi diambil. Pandai. Twist. <ELLEorum> Okey, pelajar boleh menjawab ke semua hmm. tiga esei kalau mereka rasa mereka ada masa dan mereka mampu. Jangan terlalu banyak tumpukan masa bahagian ini saja sebab paling banyak pun kita berikan dalam 35 hingga 40 minit sahaja. Uh -huh. so, kalau ada masa pelajar menjawab ketiga-tiga esei ini dan uh -huh. seperti yang dikatakan oleh Sisi, uh -huh. dia akan menanda ke semua dan okay. hanya dua yang tertinggi di pilih dipilih. dipilih. Hmm. Okey, faham. Tapi kalau saya tengok di situ, pelbagai soalan boleh ditanya berdasarkan isu atau situasi yang, yang diberi. diberi. Ya. Pelbagai soalan ini, dia tak akan tanya cara-cara-cara. Mm -hmm. Dia mungkin tanya kepentingan. Baik. Okay, apakah kepentingan kempen melawat Malaysia? Mm -hmm. Kepentingan. Apakah faktor-faktor yang menyebabkan uh, keruntuhan ahlak dalam kalangan murid? Okay. Itu yang saya kata boleh berlaku pelbagai soalan. Okey, ini yang kita kata. Kadang-kadang uh, soalan itu kita uh, fikir untuk menjawab dalam karangan bahasa Melayu tapi keluar dekat sini. Oh. Hmm, faham atau tidak? Okey, dia, dia boleh juga bertanya ya, bagaimanakah memupuk uh, amalan membaca nilam kan mm. dalam kalangan pelajar? Di dalam kertas bahasa Melayu pun ada soalan ada seperti juga. itu. Jadi di sini pun dia boleh. Tanya. Hmm. tanya. Jadi juga kita kan? kata pelbagai soalan boleh ditanya berdasarkan isu atau situasi yang, yang diberi. diberi. Selalunya dia memang berkait dengan isu atau situasi. Hmm. Okey, uh, ada satu keunikan kadang-kadang dia buat uh, dia minta pelajar membuat penilaian. Hmm. Okey. Sama ada dia nak pilih ini atau pilih ini. Contohnya katakan uh, apa cita-cita you dulu? Saya, cita-cita ingin hmm. menjadi seorang chef. Chef. Yep. Sekarang sekarang menjadi seorang pengacara. Okey. Hmm. Bapa nak kamu jadi apa? Dia ha. dia tak kisah cikgu. Okey. Ha, yang yang saya... tak kisah tak apa. Ha. Ada ibu bapa daripada hari anak lahir dia kata this is my doctor. Okey. Macam anak oh. anak sulung saya. Bapa okay. dia lahir saja kata ini doktor di rumah saya. Hmm. So daripada baby sampai sekarang dah umur 30 dia jadi doktor sebab bapa dia dah tentukan cita-cita dia. Oh, okay. Dan dia pun terima dan dia belajar. Tetapi ada yang tak berminat. Mm -hmm. Mungkin dia belajar tapi dia tak minat dalam doktor dan dia mungkin cita-cita dia nak jadi chef. Oh. Okey, kita wujudkan dilema di situ. Mm -hmm. Okey, uh, pelajar bercita-cita nak menjadi chef tapi mm. bapa nak dia menjadi doktor. Okey, okay, so apa pilihan? Di situ. Situasi diberi apa pilihan anda? Nak ikut bapa atau beritahu bapa nak ikut? naluri hati sendiri Wah susah juga cikgu eh nak jawab macam tu Baru tahu ye yeah. <sighs> sebab yeah. dulu kita ada macam stigma kan kalau kita tengok macam alam, mm -mm. moral senang je ikut, mm -hmm. kita selalu ada macam tu lah bila yeah. sekolah sisi ingat lagi kan bila rakan-rakan mm. sisi ambil moral kan tapi sebenarnya bila kita amati ah, dia sebenarnya ada juga teknik dia te sendiri teknik-teknik te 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 ya. menjawab ada yeah. teknik-teknik ya. uh -huh. yang yeah. kita menjawab mm -hmm. so kita kena uh, contohnya lah pemain bola sepak negara mungkin dapat peluang untuk bermain untuk negara luar mm -hmm. negara luar pergi sana dia dapat bayaran lebih tinggi tapi kemahiran dia kemampuan keupayaan dia diperlukan di negara sendiri. Negara sendiri bayaran mungkin kuranglah kan? Jadi apa pilihan dia? Dia nak terus ber, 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 berada di luar negara ataupun dia nak pulang sebab dia mungkin dapat scholarship untuk bola sepak dan sebagainya. Uh -huh. Ini adalah soalan untuk memilih. Pelajar perlu memilih. Okey? Oh, okay. Ini A atau B. Dia tak boleh A, B Ah ha, sekejap uh -huh. saya macam ni, sekejap saya macam ni tak boleh. Dia mesti uh -huh ada yang satu penting, pandangan bila dia bagi A tu ada hmm. sebab yang kukuh ataupun ya. B ada sebab yang kukuh ah, dan selalunya hmm. memang ada nilai nilai hmm. yang berkaitan Ka, uh, sekarang ni uh, walaupun soalan itu tidak meminta nilai kita memang galakkan pelajar menulis nilai ya kita teruskan ya Murid digalakkan menulis minimum tiga nilai, nilai untuk, untuk semua soalan esei. Ah, ini pecah-pecah rahsia ni. Okey. Saya kata minimum. Minimum. Hmm. Ah, sebab uh, selalunya dalam soalan dia akan memberikan markah lebih tiga untuk nilai ya. So kalau sepuluh tolak tiga tinggal berapa ya? Tujuh. Tujuh, Tujuh saja isi yang perlu ditulis oleh pelajar untuk esei. Nampak tak kecantikan dia? Oh. Okay. Ha kalau pelajar dah boleh kalau soalan itu meminta nilai dan pelajar memberi nilai yang betul dia dah dapat markah ya untuk nilai. Okay. Kemudian baru kita ada huraian-huraian. Faham atau tidak? Uh -huh. Baiklah. Kemudian penggunaan perenggan digalakkanlah untuk mengasingkan isi. Selalu uh -huh. pelajar suka tanya soalan, cikgu boleh uh -huh. buat perenggan ke tak boleh buat perenggan ke. Uh -huh. Sebenarnya bila kata AC memang AC itu berperenggan, berperenggan. atau uh -huh. tidak? Dia bukan satu semua Ah, ha, tapi yang yang langsung uh -huh. tidak dibenarkan ialah penggunaan apa tanda sempang oh, dash, macam oh. point mencelah jawapan okey tidak dibenarkan sebab ini esai mm -hmm. okey macam cikgu boleh kongsikan tips macam satu perenggan tu nak berapa banyak isi sebenarnya tu Uh, selalunya uh, dia tak minta uh, kalau dia kata kepentingan dia tak cakap tiga kepentingan ke empat kepentingan oh, ke mm -hmm. jadi kalau pelajar rasa dia macam dia menulis uh, sebab tu anak murid saya dia tak suka sangat menggunakan perenggan mm -hmm. okey oh, dia okay. menulis dia terus saja pun tak salah dia takkan dapat apa uh, salah kerana tidak menulis oh, perenggan okey okay, mm -hmm. kerana ada isu ini mm -hmm. jadi, ini tapi, antara ini antara orang kata perkara-perkara yang sering pelajar-pelajar buat kesilapan lah bukan kesilapan perso dia tanya dia tanya itu bukan isu yang besar. Buat perenggan ke cikgu? Tak buat oh, perenggan ke cikgu? Sebenarnya benda tu okey je. Ah, okey sahaja. Ah, Baik. Baiklah. Kemudian, baiklah, cikgu. yang paling penting ialah pelajar perlu menulis isi yang tepat untuk esei. Jangan Itu seharusnya lah. Jangan. Hmm. Apa tu? Kona-kona? Menyeleweng. Hmm, Menyeleweng. Ah, ha, kalau dia tanya kepentingan You jawab kepentingan. Uh, janganlah fokus kepada cara-cara-cara daripada isi tu. Lapan bagi cara, dua sahaja kepentingan. So markah mungkin untuk bahagian kepentingan itu sahaja. Hmm. So dia mesti faham ya. Jadi kalau pelajar, muarasalnya kita minta dia gariskan dulu apa kehendak soalan dan menjawab. Mm -hmm. Baik. Okay. Baik kita lihat ah. lagi. Okay. Contoh soalan, soalan isi. Nah, gambar tu nampak tak? Orang gambar, buang sampah orang cikgu. Buang sampah. Di mana tu? dekat di tepi pantai. Ha, ah, yeah. ya ni di tepi pantai. Di mana kita suruh nampak negara mana ni? Oi, saya takutlah cikgu nak sebut cikgu. Hmm. <laughs> <laughs> Adalah negara-negara itu. Ha, banyak <laughs> negara sebenarnya. Okey, ha. banyak negara yang mengabaikan ya kebersihan ya. Tempat-tempat uh, seperti ini, ya. sungai, hmm. laut dan sebagainya kita lihat pembuangan sampah sarap ke dalam sungai dan, dan laut, laut membawa banyak keburukan kepada semua, semua pihak. pihak bila kita semua pihak tu termasuk flora fauna manusia dan alam sekitar. Hmm. Hmm. Okey tapi soalan ini clear nampak tak bincangkan tindakan. Tindakan, tindakan, tindakan ni dia minta apa? Action. Action itu maksudnya cara. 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 Okey, manusia manusia ini kita lah bukan kuda bukan ikan <laughs> bukan haiwan kura okey faham tak manusia mm. mengelakkan isu pembuangan sampah ini markah mm. AC 10 mm -hmm. tak ada nilai okey sebab dia minta tindakan so jadi kita kena tulis caralah apakah okey berapa cara, -cara? cara? Uh, kalau dekat sini 10 markah 10 cikgu ah ha, 10 cara memang siapa pun tak boleh cari okey so dia 3. boleh cara <laughs> Hurayat okay. Contoh, contoh. Hmm. Okay. Cara, huraian, So kalau pelajar contoh. boleh beri empat cara Empat huraian, empat contoh Dah dua ah. belas Betul tak? Ah. Kalau tak cukup Kan saya kata tadi Kalaupun dia tak minta nilai Boleh letak nilai Boleh selitkan nilai Boleh selitkan nilai Atau letakkan nilai mm. di atas mm. Ataupun di bawah Dan mm. ini antara nilai yang sesuai Untuk soalan ini ya. Sebenarnya nilai alam sekitar Ada empat Semua empat boleh digunakan ya. Baik. Tapi di sini saya letakkan Dua sahaja Okey. Hmm. Ada soalan? Hmm. Tak ada cikgu. cikgu. Okey, kita cikgu. lihat sini macam alam sekitar menyayangi dan menghargai alam sekitar. Betul. Peka terhadap isu, isu alam sekitar. Ya. Yep. Kemapanan alam sekitar, mm -hmm. yes. keharmonian antara manusia dengan alam sekitar. Mm -hmm. Kalau tak itu pun cukup. Mm -hmm. Tapi kita tambah dengan rasional. Sebab orang yang membuang sampah perlu berfikir Resional. secara rasional. Kemudian bertanggungjawab sebagai manusia kita perlu bertanggung jawab jawab menjaga kebersihan Alam sekitar Betul. dan ini. Nah. Perbuatan membuang sampah sarap adalah salah di sisi undang-undang. Ah. Okey. So, bila pelajar dah tuliskan nilai uh -huh. dan dia huraikan, uh -huh. maksudnya dia memang seorang pelajar yang bagus kerana dia boleh mengaitkan jawapan dengan Nilai. Okay. Ini jawapan moral. Moral. Hmm, itu dia tips dia. Kena. Kena, akan, kena ada nilai. Kena ada nilai. Dan kalau dapat lihat di sini, pilihkan manusia yang pertama mengitar semula sampah. Tadi yang awak kata kena ada nilai. Kalau pelajar tak tulis, hmm. tak apa ke? Tak apa. Ah. Tak apa. Tapi kalau kita nak dapat markah lebih, kita boleh selitkan Selik, nilai. Selitkan. Maafkan kalau saya, isi, cikgu. Isi tak cukup. Tadi saya tercakap kena pula. Oh. <laughs> tak apa. Tak apa. Kita kan belajar. Oh, kita yeah. belajar. <laughs> so, <laughs> I'll go Okay. Okay, guys. Terus dia. Alright. Ini jawapan tindakan manusia ini selalunya dari pembacaan dan juga dari segi uh, pelajar sendiri melakukan ya. Mm -hmm. Kalau kita kitar semula sampah kita boleh kurangkan pembuangan sampah. sampah. Betul atau tidak? Betul. Baik kita memang bila kita kitar semula sampah kita mengurangkan sampah. sampah. Okey kita boleh membersihkan kawasan yang kotor. Betul. Kalau uh, macam kita buat gotong-royong ke dan sebagainya Yalah, manusia semestinya. boleh pergi gotong-royong membersihkan sungai, membersihkan laut. Mm -hmm. Dan ini memang kita buat ya. Contohnya saya pernah dulu di bawah Uh, Jabatan Alam Sekitar Kita buat program uh, Kesedaran Alam Sekitar Dan pelajar pergi ke sungai-sungai Untuk membersihkan sungai Setiap minggu Okey Ini aktiviti hands on eh? mm. Dan Kita juga boleh melaporkan Orang yang membuang Sampah, sampah. Okey Kita boleh melaporkan Jika kita nampak Orang itu selalu buang sampah Kadang-kadang kita memang nampak ya Orang itu mm -hmm. memang Dia akan pergi berhenti Dekat tepi itu <laughs> dia, dia buang. Tangan itu macam gatal Or Dia buang amalan dia Amalan biasa Hmm <laughs> Dah hmm. menjadi satu habitu. Selalu sangat gatal ke? Itu macam pengalaman sendiri. Tak. Tidak, tangan kanan gatal orang kata nak masuk duit. <laughs> nah, besok, okay. pagi. Oh, besok pagi. Besok <laughs> okay. pagi. Kemudian mereka juga boleh mengawasi kalau tak ada kerja lah kan. Yeah. Kita yeah, peka mengawasi dan melaporkan jika ada kilang yang menyalurkan Yadukan sisa kimia. kimia atau kimia. sisa toksik. Cikgu, Kadang -kadang ini selalu, kita tengok lah cikgu selalu masuk berita lately hmm. ni kan. Ini siapa hmm. yang masukkan bila keluar dekat berita tu? siapa so, yang masukkan? Ha, orang siapa yang dapatkan berita ni? Kalau orang ramai tak report kita pun mungkin tak tak betul? dapat tak orang tahu ramai info mm -hmm. tersebut. Ha, inilah saya kata orang ramai nampak dia ambil tindakan uh, tindakan dan dilaporkan kemudian baru pihak berkuasa pergi bertindak. Okay. Mm. betul sebab pihak berkuasa pun ada had tugas dekat mana dia boleh pergi kan, bukan semua tempat dia boleh pergi. Mm -hmm. Nah, yang ini saya sebut mm -hmm. tadi, bergotong-royong mm -hmm. membersihkan pesisiran pantai, pantai ataupun sungai dan kita boleh menyertai kempen kebersihan selalu kerajaan uh, penduduk taman perumahan mengadakan kempen kebersihan hari itu kita tidur di rumah kita tak keluar rumah hmm. ah. so ini tak boleh bila orang buat kempen kebersihan dengan gembira kita kena pergi ya di sekolah ya kalau kita buat gotong-royong murid-murid perlu pergilah membersihkan kawasan sekolah, sekolah. sekolah. okey dan yang ini ya nombor tujuh ni kenapa perlu mengambil gambar sebagai bukti untuk membuat laporan supaya orang akan tekan like dan komen Ha, ini nampak sangat ni Yang suka Nak retweet banyak kan So <laughs> pergi masuk kat situ Tapi yang penting sebenarnya Untuk kita buat laporan oh, lah bukti bukti. Ha, Oh ya Kita tak boleh Nanti orang cakap kita tuduh Pula ha, Tak tak dah. besok Orang pergi report lah ha. hmm. Sisi ha, telah buang sampah Dekat sini Apa bukti So orang hmm. tanya bukti Tak ada bukti oh. Mana ada saya buang ha, sampah Yang penting bukti Nak tunjuk comel tu Dekat situ tengah buang ha. So kita tunjuk Oh ini bukti dia Tak ada tak ada Saya harapkan oh. tak ada dah. Dan yang terakhir mengasingkan sampah Yang tidak boleh diurai Dan hantar ke Pusat pengitaran. pengitaran. Ha, tengok, dah ada pengitaran. 8 isi. Ya? Okay. Baiklah, dah nak habis dah ni. Ha. Ha. Eh, ah cikgu relax cikgu okay. saya nak lagi cikgu nak lagi kesimpulan dah kesimpulan <laughs> alah okey cikgu <laughs> so, Sebelum saya masuk kesimpulan ada nak tanya apa-apa boleh tanya hmm saya rasa cikgu untuk bagi peringatan moral ini kan mungkin ramai yang beranggapan senang nak skor senang untuk mendapatkan a uh, luluslah untuk subjek ini kan tetapi sebenarnya mungkin mereka terlupa uh, cara untuk menjawab ataupun teknik menjawab soalan tersebut betul tak cikgu mungkin cikgu boleh bagi orang kata tips and trick sedikitlah Supaya mereka tidak beranggapan sebegitu mengenai subjek pendidikan moral. Baiklah untuk saya ya kalau mm -hmm. pelajar tu tahu isu-isu yang dibincangkan mm -hmm. dia boleh menjawab tak kira macam mana pun. Yang mm. menjadi masalah ialah murid langsung tak, pek, tak tahu isu uh, apa yang dibincangkan. Isu semasa. Mm -hmm. ha, mungkin, mungkin mm -hmm. dari segi uh, preservation apa bahan-bahan bersejarah, bangunan-bangunan -bahan bersejarah dia yep. tak tahu langsung. Ya. Mm -hmm. So kalau dia tak tahu langsung memang dia tak boleh jawab. Tetapi... Baik. Yang lain dia boleh jawab. Hmm. Seperti yang cikgu cakap tadi, lulus boleh. Untuk okay. mendapat keputusan cemerlang tu yang murid-murid perlu meletakkan diri dia lain daripada orang ah, lain. Lebih ah. bagus daripada yeah, orang kita lain kena usaha hmm. dan nak um, Dan rasanya sekarang ni kita nak dapat maklumat pun mudah ya di hujung yeah. jari. Di hujung jari saja. Ah, yeah. Kalau kita zaman sekarang ni semua mm -hmm. Google sahaja kan. Kalau zaman mak ayah kita ke atuk nenek kita mungkin agak ke sukar untuk sikit. mendapat info-info yeah. tersebut. Ah, apa, jadi yang usaha. apa yang berlaku lah apa yang yeah. dia. Uh, Sebenarnya. Sebenarnya Belajar yang mahir dan belajar untuk pendidikan moral boleh membantu dia menjawab soalan sejarah, soalan bahasa, bahasa Melayu. Melayu, soalan bahasa Inggeris, mm. soalan geografi. Sebab kalau kamu lihat, benda-benda ini semua ada. Dia merentas. Okay. Mm. Betul? Betul. Aa, dia merentah. Jadi pelajar boleh menjawab soalan yang lain. Dan memang bagus kalau kita ada pengetahuan. Apa salahnya kalau kita tingkatkan pengetahuan? Ya, baik. Cikgu, cikgu, mungkin ada kata-kata akhir kepada pelajar-pelajar di luar sana yang akan mengambil subjek perikan moral. Silakan, Saya Cikgu. Okey. Nak baca kesimpulan ke tak nak? Saya rasa kesimpulan mungkin mereka sudah faham. Boleh baca, faham. ya? Ha? Ya. Ha, dah baca. Ini. So, I, uh, ini kata akhir kata lah. Betul yeah. yeah. kata, ya? Baiklah. Uh, para pelajar ah uh, terima kasih ya kerana bersama kami ya bersama kami mm -hmm. dan dua orang pengacara yang colik ah uh, comel yeah. dan so, montel okay, comel. Colek, silap. okay, yang montel ini dan comel ini okey yang bersama cikgu hari ini mm -hmm. baiklah uh, cikgu rasa apa yang cikgu sampaikan uh, boleh membantu kamu ya untuk menjawab soalan kalau ada apa-apa soalan tanyalah pada guru pendidikan moral kamu ya mm -hmm. pergilah ke sekolah ya jangan duduk di rumah ya sekarang adalah masa untuk kamu pergi ke sekolah Okey, pelajar 2020 sekarang pergilah ke sekolah belajar kerana guru-guru sudah pun bersedia dengan bahan-bahan untuk mengajar kamu ya. ya. Saya pasti bila guru mengajar kamu boleh mencapai kejayaan ya, cemerlang. Ya. ya itu dia. Terima kasih banyak-banyak kita ucapkan kepada cikgu Khalai. Ha. Ya, cikgu, saya pasti murid-murid uh, uh, daripada sekolah mana cikgu? SMK Ah, uh, Sekolah Menengah Kebangsaan Engku Hussein Semenye. Oh. My school. Yeah. Your school dan Rasanya cukup bangga. Pelajar-pelajar kan, sekolah itu mesti macam, "Oh, my teacher, my yeah. teacher." Yes cikgu, saya cikgu once again thank you so much mm. cikgu di atas segala input yang telah cikgu berikan kepada murid-murid yang sedang sikan ini. Mm. Ah, ini ya, banyak sangat. <laughs> <laughs> Terima kasih dapat kan? oh, Okey, uh, Sisi <laughs> sampai di sini apa sampai di sini, di sini sahaja. sahaja. Ha, subjek untuk yeah. hari kali ini dan uh, kita akan ada lagi subjek-subjek yang lain ya. Kita bersama dengan cikgu-cikgu yang lain. Ya, cikgu-cikgu yang lain. Hmm. Jadi jangan lupa saksikan kami di episod seterusnya. Dalam Road to Success SPM 2020. 20. 20.